ker ia keluar dari dunia ini dengan membawa kerugian yang tiada batasnya dan penyesalan yang tiada akhirnya oleh kerana itu perpendekkanlah angan-anganmu wahai saudaraku dan jadikanlah ajalmu selalu berada di hadapanmu dan angan-anganmu berada di belakang punggungmu. Gunakanlah cara untuk mewujudkan hal itu dengan banyak mengingati mati sebagai penghancur kelazatan dan pemecah belah kesatuan. Tuan-tuan muslimin, muslimat sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, Alhamdulillah pertama dan selama-lamanya kita panjatkan setinggi-tinggi puji syukur pada Allah dengan izin taufik hidayah Allah Ta'ala dua. Pada malam ini kita dapat sambung semula bacaan kitab penghalang. Kitab apa? Kitab bekal menuju akhirat. Tajuknya ialah penghalang dari perbuatan taat. Ha, gitu. Dan poin yang kita sedang lihat ni adalah poin yang ketiga. Daripada empat poin, empat isi iaitu angan-angan kosong. Sebagaimana saya dah sebut dalam kuliah-kuliah yang lepas, angan-angan kosong ni maknanya kosong daripada tindakan. Dia hanya sekadar angan-angan. Jadi uh, sambungan pada malam ini ialah berdasarkan ayat yang sebelum iaitu ayat awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi iman tadzakara wajaakumun nadhir kata Allah dalam surah Fatir ayat 37 ni Allah Taala sebut dan apakah kami tidak memanjangkan umurmu dalam masa yang cukup untuk berfikir bagi orang yang mahu berfikir dan apakah tidak datang kepada kamu pemberi peringatan maka rasakanlah azab kami dan tidak ada bagi orang-orang yang zalim seorang penolong pun ini Allah Taala sebut bahawa Allah Taala sudah berikan kepada kita umur yang mencukupi Setiap orang Allah Taala telah kurniakan kepada uh, diri masing-masing umur yang mencukupi untuk seseorang itu guna sebaik-baiknya dalam mengisi ruang hidup ini melakukan taat dan ibadah pada Allah Taala. Uh, cuma kita ni uh, berasa nak panjang lebih lagi daripada itu. Uh, pernah uh, dalam satu apa dalam satu video pendek Uh, kuliah apa? Kuliah uh, Ustaz Azhar Idrus ke? Uh, dia tanya jemaah dia. Kalau Allah Ta'ala panjangkan umur, dia tanya seorang tu nak berapa umur panjang? Uh, jemaah tu kata nak 150. 150 ni macam mustahil dah. Uh, kita ni paling-paling lama pun 80, 90 bayar-bayar apa bayar-bayar orang tahun 1940-an rasanya tak berapa nak ada dah. Kalau ada pun tak ramai. Yang lahir tahun 1940, 1950 tu pun tak berapa nak ada dah. jadi kalau nak panjang umur sampai 150 Bukan Allah Ta'ala tak boleh bagi, kalau kita boleh hidup pun boleh jadi menyusahkan orang dengan nyanyuknya boleh jadi kalau sehat alhamdulillah tak menyusahkan anak cucu anak cucu pun boring dia tengok muka apatah lagi kalau jenis sakit pula lagilah anak bukan nak jaga sangat kita sakit Itu tu di antara perbezaan apa mak ayah dengan anak lah mak ayah ni anak sakit macam mana pun dia nak anak dia sehat dan panjang umur walaupun Anak tersebut sakit macam-macam. Sakit yang mustahil sembuh pada adatnya. Tapi, mak ayah ni berusaha sungguh-sungguh. Kalau boleh, nok ni anak sihat, panjang umur, boleh hidup lama lagi. Tapi, anak tak serupa dengan perangan mak dan ayah. Ha, kalau kita orang tua, sakit, uzu pula, tak boleh berdikari sendiri. Dia pun duduk sibuk dengan keluarga, dengan kerjaya dia. Hmm, dia bukan nak pun kita kekal, dia nak harta kita ah uh, tu ulama sebut dah perbezaan di antara anak dengan ayah ataupun dengan mak. Nah, cuma kalau ada anak yang betul-betul baik supalah dengan mak ayah dia. Uh, sebagaimana mak dan ayah nak seorang anak tu kekal hidup sepanjang apa sepanjang usia lama, uh, begitulah juga anak tadi nak mak dan ayah dia begitulah. Walaupun dalam keadaan sakit uzur, uh, dia kena cari orang tolong jaga dan sebagainya lah. Uh, tapi dia nak ayah dia sihat tu anak anak yang baiklah. Baik, uh, jadi uh, Allah Ta'ala sebut berkenaan dengan orang yang bercita-cita nak panjang umur ni. Uh, sehingga peringkat lupa lah, lalai. Uh, terlupa tentang apa yang akan kita bawa di akhirat nanti. Maka dia kata, maka ia keluar dari dunia ini dengan membawa kerugian yang tiada batasnya. Dan penyesalan yang tiada akhirnya. Oleh kerana itu, perpendekkanlah angan-anganmu. Wahai saudaraku dan jadikanlah ajalmu selalu berada di hadapanmu dan angan-anganmu berada di belakang punggungmu. Gunakanlah cara untuk mewujudkan hal itu dengan banyak mengingati mati sebagai penghancur kelazatan. Dan pemecah belah kesatuan. Yang ini terjemahan daripada kataan Arab mana saya pun tak sempat nak tengok. Kitab asal Arab dia. Macam tak sedap pula pemecah belah kesatuan ni. Ha, tapi kalau penghancur kelazatan yang itu ada dalam apa dalam matan hadis Nabi. Ha, baik. Cumanya bila kita panjang angan-angan, angan-angan yang tanpa usaha. Ya, ha, berasa nak apa? Nak nak nak, nak hafal Quran lah juzuk 30. Tapi tak ada perancangan, tak edi. Ha, berasa sedap duduk dalam bulan Ramadan itu bertadarus kan tiap-tiap malam dengan sahabat-sahabat surau kita. Jadi keluar daripada Ramadan ni berasa nak apa nak hafal lah surah-surah tertentu surah Al-Mulk ke surah apa surah, uh, surah uh, As-Sajdah ke ataupun surah Al-Insan ke kalau hari-hari katakanlah terlewat bangun boleh berjemaah di rumah dengan bini dengan anak dan sebagainya baca surah As-Sajdah sendiri Al-Insan sendiri ataupun rasa nak hafal surah Al-Kahfi tapi, tapi tanpa ada apa, tanpa ada perancangan dan usaha. Tak jadi. Setahun berlalu, hmm, tak ingat. Satu surah mul pun tak ingat. Ha, tu dipanggil angan-angan. Tak jadi apa? Angan-angan kosong ni. Kosong daripada tindakan. Tapi kalau kita berangan-angan nak hafal, kita rancang bila kita nak mula menghafal. Kita nak ambil dalam sehari hidup kita ni, waktu bila? Ha, lepas subuh. Lepas subuh, Uh, nak ambil dalam masa setengah jam sehinggalah naik matahari katakanlah syuruk pukul tujuh dua minit barulah nak keluar daripada surau masjid nak buat begitu lepas daripada Ramadan ni nak start daripada satu Syawal payah pula satu Syawal ah uh, ha, start bila dua Syawal tak jadi juga dua Syawal ah uh, gitulah biasa kita gitu. tu dalam merancang dah tu cuma bagi orang yang betul-betul dia target dia akan dapat anak start bila satu Syawal lah pagi-pagi satu Syawal tu nak start dah keluar daripada Ramadan je nak start dah hafal nak ambil sampai masuk syuruk barulah nak keluar daripada masjid daripada surau ah orang ajaklah macam mana pun minta maaf lah saya nak nak baca Quran sekejap nanti selepas ni saya pergi lah ya. tuan-tuan pergi dulu ke kedai tu. nanti saya sampai Aa, macam saya pernah sebut kisah yang diceritakan oleh anak murid almarhum uh, ustaz Fadli Al Yamani gitu Uh, Ustaz Fadli Al-Yamani antara amalan dia selepas daripada semayang isyak mesti dibaca surah Al-Mulk terus. Surau baca kau, masjid baca kau, tak baca kau, dia tetap baca. So, mana-mana selepas daripada semayang isyak dia tak akan berganjak daripada tempat duduk dia selagi mana dia tak habis baca surah Al-Mulk. Kita pantang orang ajak. Maya hai siap dah di meja tu. Ha, kita pun bangkit tu. Sunat pun dah, dah kita. Ha, sebab apa? Member ajak makan. Aa, tak boleh kalau tak duduk dengan member kita ni. Berasa nak kena duduk dengan member. Padahal member ni tak boleh bagi syafaat apa apa boleh hadir pada kita di akhirat. Kalau kita mikir gitulah, Boleh jadi member aku ni di akhirat nanti dia pun lari daripada kita. Kita nak tumpang dia, nak minta tolong dengan dia. Boleh jadi dia pun lari. Yaumaya firul mar'umin akhir. Boleh jadi dia pun lari. Wa sahibatihi wa banih kan Allah Ta'ala sebut. Boleh jadi dia pun lari daripada kita. So apa guna kalau kita duduk dengan dia berlama-lama sehingga kan amal ibadat kita pun terganggu. Ha, sebab tu kena plan, kena rancang betul-betul. Baru dia tak jadi angan-angan kosong. Kalau tak dia jadi angan-angan kosong. Berapa tahun dah duduk angan-angan nak hafal Quran? 10 tahun. Oh, orang 4 5 tahun dah habis dah 30 juzuk. 10 tahun dah kita tak habis lagi 30 juzuk. Apa-apa perancangan gitu nama dia. Kalau kita buat gitulah di pejabat ataupun di office tempat kita kerja, hmm lama dah boleh jadi kita kena pecat ha, sebab orang bekerja di office mesti ada perancangan dia, plan strategik dia. Dia kena ada situ, weakness dia, kekuatan dia, strength dia, weakness dia, kekuatan dan kelemahan dia, dia mesti ada. Kita ada kekuatan apa? Okey, kita ada kepakaran. Orang ni pakar bidang ni, orang ni pakar bidang ni. Kelemahan kita apa? Kelemahan kita ada isu ini, ini, ini dan sebagainya. Peluang apa yang kita ada? apa dipanggil opportunist ke apa dipanggil istilah orang putih saya bukan kata orang putih ni cuma nak beritahu ni peluang apa yang kita ada ha kita ada peluang ni peluang ni peluang ni, peluang ni. campur dua tiga empat perkara ramu dua tiga empat perkara tu akhirnya sampai target dan matlamat tu orang bekerja akhirat kita sepatutnya gitu kita ada kepakaran kat mana kepakaran kita boleh jadi di sekeliling kita ramai orang pakar kita ada nombor ustaz ni agama ni, asatizah ni yang boleh ajar kita untuk apa? Katakanlah kita punya angan-angan nak selesaikan fardu ain fikah kita dalam tempoh setahun. Apa perancangan kita? Kepakaran kekuatan yang ada sekeliling kita, ada orang ni, orang ni, orang ni, orang ni. Kita baik dengan orang ni. Kita tahu orang ni reti pandai dalam apa? Dalam dalam bidang fikah dan sebagainya. Peluang tu kita dah ada dah. Kenapa kita tak guna peluang tu? pi jumpa dia secara personal ustaz saya nak minta ustaz ngajar saya kitab fiq fardhu ain fiq dalam tempoh setahun kalau boleh supaya habis setahun saya alim fiq fiq yang berkait dengan fardhu ain saja bukan tak ada ustaz-ustaz yang nak ni cuma kita tak pi buat kalau kita buat boleh jadi dia ajar je kita secara personal cuma kita tak pi buat sebab kita tak merancang Jadilah kita 10 tahun tak selesai lagi masalah fardu'ain kita. Masalah solat tak selesai lagi. Masalah itu ini yang fardu'ain tak selesai juga. Berapa tahun dah? 20 tahun dah. Nah, macam mana setakat mengaji di masjid surau? Boleh jadi tak banyak yang kita dapat. Kita mengaji di masjid surau. Bukan tiap-tiap malam orang mengajar fiqh. Boleh jadi malam ni tafsir, malam esok hadis, malam lusa sirah, malam tulat pula apa? Uh, perubatan Islam dan sebagainya bila kita nak nak khatam kitab fiqih itu so kita rancang uh, barulah angan-angan kita tu disertai dengan amal dia tak jadi angan-angan kosong uh, tapi kalau kita duduk berangan-angan je 20 tahun 30 tahun pun tak keluar kita daripada masalah apa masalah apa yang kita nak selesaikan diri kita uh, macam ada seorang sahabat seorang sahabat uh, apa dia target dia target uh, dia cerita lah. Uh, dia kata saya pernah target nak beli laptop uh, nak beli laptop dia punya kepakaran dia apa dia punya kepakaran dia boleh dia boleh design dia boleh design backdrop dia boleh design poster dia boleh design apa baju dan sebagainya dia boleh buat benda tu itu kepakaran dia jadi dia kata bila saya target nak beli laptop laptop ni harga dia 5000 so apa saya buat dia kata saya design satu baju Masa tu dia kata saya duk belajar di UIA dia tu. Saya design satu baju, tulis UIA up dalam Facebook IG, sekejap dia kata 100 like orang tempah. Atas satu baju katakanlah dapat RM10. Itu yang dalam masa singkat 100 like tu sekejap dia dapat. Lepas tu daripada lama tempoh kita ambil masa dalam tempoh 2 3 minggu ke dan sebagainya, dapatlah dia kata. Boleh beli laptop ni laptop saya beli. Lepas tu hari tu ustaz dia cerita, saya target pula nak kahwin dia tu. Saya buat pula dia tu. Saya target nak kahwin. Berapa berapa ribu nak untuk untuk urusan perkahwinan? Lima ribu, sepuluh ribu dan sebagainya. Ha, saya buat. Saya buat baju, saya buat itu, buat ini. Ha, lepas tu, bubuh dalam Facebook, bubuh dalam IG. Orang tengok desain baju cantik. Orang pakat beli harga 40, 50. Orang muda hari ni lagi lah. Uh, baju pula slim fitnya dan sebagainya dengan corak yang apa yang yang sesuai dengan dengan cita rasa remaja. Hmm sekejap je dia orang beli. Uh, jadi dapat duit kahwin. Ah uh, tu maknanya orang yang bukan angan-angan saja. Kalau dia tak buat apa-apa 10 tahun tak boleh kahwin lagi. Nak agak kumpul dengan duit kerja kerja apa kerja pun belum tetap lagi dia lah kerja belum tetap lagi gaji pun berapa apa biasa-biasa je lah tapi dia punya perancangan menyebabkan apa yang dia nak tercapai terhasil ha, tu angan-angan yang disertai dengan amal yang dia nak ha, sebab tu agama ajar pada kita orang beriman dan bertakwa perancangan dia mesti ada apatah lagi untuk akhirat Quran sebut apa ya ayyuhallazina amanuttaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat tu Allah taala sebut wahai orang-orang yang beriman dan bertakwa pada Allah wal tanzur nafsum ma qaddamat kalimah nazara ni kalimah nazara Allah taala guna kalimah nazara dia tak sama dengan ra'ah dah isyak dah kan oh belum oh cepat sini waktu kemboja sini mana tadi? Lupa lah. <tuk> Nazara Saja nak tahu tuan tak ingat ke tidak. Nazara ni dengan maksud tengok dan lihat. Ha, tapi bahasa Arab, dia ada kalimah banyak lagi. Ra'a dengan makna tengok, lihat juga. Basara dengan makna tengok, lihat juga. Tapi Allah Ta'ala waktu waktu menggunakan ayat tersebut, waktu berbicara tentang ayat tersebut, Allah Ta'ala tak guna perkataan ra'a. Ah. Tapi dia guna perkataan nazara. Ra'ani ah ghalibnya biasanya ayat yang diguna dengan apa yang menggunakan perkataan ra'a ah ialah dengan makna melihat benda yang berbentuk fizikal. Ra'a. Ah. Sebab tu diguna perkataan ru'yah. Tuan-tuan pernah dengar ru'yah kan? Tahun ni rasanya glamour ru'yah ni. Ha, sebab apa? Raya dalam keadaan terkejut kan? Uh, tu antara punca antara punca raya 2 Mei ialah sebab ru'yah tu. Ah uh, ru'yah ni ialah melihat dengan mata kasar. Uh, kemudian dah ada istilah dalam falak dipanggil imkanur ru'yah dipanggil keboleh apa keboleh dah apa keboleh nampakkan. Uh, keboleh nampakkan anak bulan. Dia pejabat apa pejabat mufti bahagian falak ni bahagian falak dia dah susun takwim setahun ikut matematik ikut matematik kira-kira matematik biasanya tepat biasanya tepat setahun dia dah susun sebab tu keluar kelenda tuan-tuan awal apa akhir Dhul Hijjah je tuan-tuan dah bagi dah ha, ni kelenda surau kita ni kelenda pejabat saya ni kelenda masjid kita ha, dah apa yang ada tu setahun daripada Muharram sampailah lah Dhul Hijjah akan datang tapi tuan-tuan kena tahu, pejabat mufti bahagian falak ni tiap-tiap hujung bulan dia orang pergi cerap. Ah yang tu ru'yah pula. Yang tadi hisab sebab Malaysia guna dua kaedah. Satu kaedah hisab, satu kaedah ru'yah. Yang hisab tu dia dah kira siap-siap. So formula matematik yang canggih zaman hari ni biasanya tepat. Sebab tu kita tak terkejut sebelum ni. Banyak tahun dah kita tak dikejutkan dengan suasana raya awal berbanding dengan takwim. Ha, tapi tuan-tuan kena tahu setiap bulan, akhir bulan Muharram dia pergi tengok balik. Betul tak? Bulan anak bulan kepada Safar ni jatuh pada hari sekian. Nampak ke tak nampak? Kalau nampak kena awal kan? Kalau tak nampak okey kekal dengan takwim contoh. Begitulah akhir bulan akhir bulan setiap bulan dia akan buat apa pencerapan. Yang disebut dalam istilah masyarakatnya ialah ru'yah Imkan ru'yah ru'yatul hilal dengan maksud nampak anak bulan macam bulan Syawal ni kan bila dia orang pergi cerap uh, dia orang pergi cerap tak nampak uh, bulan apa anak bulan Zulkaedah uh, bila tak nampak itu yang bulan Syawal jadi 30 kalau nampak bulan Syawal ni akan jadi 29 saja bila dia orang pergi tengok anak bulan Syawal nampak pula anak bulan Syawal tu di Labuan ha huh? Tu yang kita bergaya terus apa dua mai tu. Ha, tu nak sebutnya gambaran perkataan ru'yah tadi, melihat dengan mata kasar. Uh, tapi bila mana Allah Taala menggunakan perkataan nazara, perkataan nazara, dia bukan setakat menunjukkan melihat dengan mata tapi berserta dengan akal. Sebab tu Allah Taala sebut dalam Quran. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat? Ha, dia perkataan nazara. Afala yang Apakah kamu tidak melihat? Bukan tengok dengan mata pergi tengok unta. Tuan-tuan pergi tengok unta kan di Mekah. Ha, pergi melawat ladang unta. Tengok oh gini unta. Tak. Dia Allah Ta'ala perintah supaya tengok unta dengan fikir sekali. Macam mana unta ni Allah Ta'ala jadikan dia boleh berjalan dalam jarak yang jauh tanpa perlu minum air yang dia perlu berhenti minum air macam kita. Jalan sekejap je lagai minum air. Tak, dia boleh berjalan dengan jarak yang jauh tanpa tanpa perlu kepada bekal air. Bodi dia Allah Ta'ala siapkan boleh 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 menyimpan air. Kemudian mata dia yang Allah Ta'ala siapkan dengan bulu mata yang yang boleh melawan apa ribut pasir. Oh, kita kalau ribut pasir tuan-tuan. Pernah berlaku, bukan di Jordan lah, di Kuwait. Pernah berlaku ribut pasir ni sampai tak nampak matahari. Yang nampaknya merah macam mega petang. Merah ribut pasir. Tapi Allah Taala persiapkan unta ni walaupun dia hanya haiwan tapi dia boleh jaga mata dia daripada terkena pasir-pasir yang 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 dalam berbentuk ribut atau ha, belum tengok dari sudut-sudut yang lain lagi tuan-tuan boleh tengoklah kajian-kajian apa ulama-ulama uh, uh, berkenaan dengan haiwan ni betapa canggih apa betapa hebatnya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala pada pada unta ni saya nak sebutnya Allah Taala guna perkataan nazara. So nazara ni dia perlu kepada pengamatan gitu dia perlu kepada pengamatan dia perlu kepada perancanaan perancanaan ah ha, tu dia perlu kepada rencana So Allah Taala sebut ya ayyuhallazina amanu taqullah. orang yang beriman dan bertakwa Allah Taala kata wal tanzur fa al tapi Allah Taala sertakan dengan lamut taukid Allah Taala sertakan dengan lamul amr ha, dengan lamul amr lam tu berfungsi untuk menunjukkan perintah daripada Allah dan hendaklah kamu melihat tengok dengan pengamatan dengan perencanaan apa yang kamu dah standby siapkan untuk akhirat. Ha, tengok Allah Taala sebut. Cara Allah Taala bercakap tu maknanya Allah Taala dah bagi tahu pada kita message bahawa hidup dunia ni biar ada habuan di akhirat. Apa saja yang kita buat. Kita kita apa dalam urusan duniawi kita, kita buat rumah terbuka katakanlah open house kita buat jemput apa jemput orang datang apa yang kita nak daripada daripada jemput orang datang open house rumah kita adakah semata-mata nak menjamu nak makan-makan ataupun ada tujuan lain kerana Allah kerana nak erat silaturrahim nak jemput orang-orang susah anak-anak yatim nak jemput orang-orang alim hadir ke rumah kita orang-orang yang berilmu orang-orang yang alim tak pernah datang ke rumah kita so kita nak ambil tabaruk nak ambil barakah daripada mereka nak suruh mereka doakan untuk kita sekeluarga dan sebagainya apa niat kita kalau semata-mata nak makan itu habuan dunia lah kita dapat tapi kalau kita niat nak berimpun dengan orang soleh, nak meraihkan anak-anak yatim, Al-Quran sebutkan, Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi, walakinnal birra man amana billah. Sambung ayat dia, Wa atal mala ala hubbi dawil qurba. Adik-beradik, Harta benda orang yang paling dekat sekali adik-beradik dulu mula-mula sekali. Ah ha, tu tujuan kita jamu makan kita ada lebih daripada duit itu. Kita. kita nak panggil adik-beradik kita mari berkumpul. Sepuluh orang adik-beradik kita tak pernah berkumpul sekali. Ah ha, tak erat di Zatul Rahim sebagaimana zaman kecil-kecil dulu. Sekarang ni, kita nak buat satu majlis. Biar boleh adik-beradik kita sepuluh orang, duduk sekali. Mua ayah ada sekali. Masya Allah, happynya nya ayah adik-beradik sepuluh orang, duduk sekali, tak bergaduh pula wa atal mala ala hub zabil qurba wal yatama wal masakin ni al bir ayat ni tak sampai lagi di masjid al ihsan nanti akan datang nanti ada ayat ni ayat hukum nak bagi tahunya Allah Taala susun man ala hubi zabil qurba wal yatama wal masakin so kita buat tu tujuan nak panggil orang miskin ni duk panggil orang kaya saja kadang-kadang kita Hmm, dia kata menyusah panggil anak-anak yatim ni dia ni apa budak tak pernah makan apa tak pernah makan chicken chop pula ah sudah dia kata ha? habis haru biru rumah kita kita ni nak jamu chicken chop untuk orang kaya anak-anak yatim biarlah tak pernah rasa pun tak apa ha, tu tak kena kita sebab apa? sebab di antara di antara makhluk hamba Allah yang merupakan mahalu nazarillah tempat Allah Ta'ala pandang di dunia ialah ni anak-anak yatim tempat dalam-dalam banyak-banyak makhluk ni dia ada hamba Allah yang jadi tempat Allah Taala pandang dan tengok. Dengan sebab ada mereka maka dengan sebab itu Allah Taala masih turunkan rezeki pada kita. Kalau dengan sebab kita boleh jadi hujan lama dah tak turun. Kalau dengan sebab kita boleh jadi lama dah kemarau berpanjangan. Tapi dengan sebab ada haiwan-haiwan, ada orang-orang tua yang apa yang yang bongkok sebab tu dalam doa apa dalam doa minta hujan. Allahumma kita minta dengan Allah Taala Uh, apa kita minta antaranya ialah orang tua yang rukak wa bisyuyukhi rukka, wa bin nisa'i wa bil atfali wa apa dengan haiwan yang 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 apa yang melata yang sedang mencari makan ni anda yang kau tak turunkan hujan maka bagaimana haiwan-haiwan nak cari makan rumput rampai dan sebagainya anak-anak kecil yang belum mengerti erti, erti dosa mereka orang suci bersih Andai engkau tak turunkan hujan nescaya, mereka ni pun yang tak berdosa, tak bersalah ni tak boleh minum air. Ni orang-orang tua yang dah tak melakukan dosa dah ni. Yang bongkok berjalan pun bongkok dah, tak larat dah menunggu apa menunggu ajal je. Mereka ni juga orang yang baik-baik, yang soleh-soleh. Pandanglah mereka andai kami kau tak pandang ah ha, gitu. So antara mahallun nazarillah tempat Allah Taala pandang hamba-hamba Allah tak yang Allah Taala pandang ni ialah antaranya ialah anak-anak yatim. Antaranya ialah para ulama, para alim ulama. Sebab tu bila kita buat satu-satu benda, jangan lupa dia orang ni. Panggil, jemput, biar dia orang ada dalam dalam majlis kita. Sebab apa? Sebab bila hadirnya mereka, majlis yang kita buat mesti akan diberkati. Sebab majlis kita dihadiri oleh orang yang dipandang dan dilihat oleh Allah. Ha, gitu. Ha, jadi, uh, saya nak sebutnya ialah, merancang tadi Allah Taala sebut wal tanzur maknanya kalau kita nak buat apa, -apa pun dalam hidup kita biar ada perancangan sehingga menguntungkan akhirat itu jangan jadi sia-sia ha, kita duk bertemu dengan sahabat kita saban hari tiap-tiap hari kita jumpa dengan member kita minum lepas daripada semayan subuh katakanlah apa tujuan apa sebab ha, sehingga berhari-hari hari ini pi minum sekali dengan dia dah esok pun dengan dia juga lusa pun dengan dia juga saja boring. Ha, saja boring tak ada apa. Saja boring, saja apa? Duduk rumah pun boring juga, puas juga. Ha, buang masa jadi. Tujuan apa? Ha, tujuan apa? Tujuan untuk sama-sama apa? Sama-sama beringat sebab kita sebaya, kita pun masing-masing sama-sama nak pergi dah. Ha, makin apa? Makin apa? Makin nak hujung ni, ha, makin cari teman sebab apa? Supaya kita jadi kuat. Kalau kita seorang boleh jadi, kita tak kuat. Orang bila datang masjid, orang masjid ni jadi penguat dia. Jadi semangat datang masjid sebab apa? Ada teman-teman yang soleh-soleh ni. Kau ingat kawan tu, eh, kawan tu mesti pergi maghrib ni. Aku nak pergi juga. Mana kerana teman ni lah kita jadi kuat untuk beribadat juga. Tapi cuba kalau kita hidup seorang, tak semangat nak main masjid. Nak main masjid, tak semangat nak buat itu, tak semangat. Sebab apa? Kita, kita rasa kita seorang diri. Tapi bila kita berkawan dengan orang ahli ibadat, pasti kita akan beribadat juga. Asbab ha, tu apa-apa saja yang kita buat jangan lupa maqaddamat liqat apa yang engkau persiap sediakan untuk akhirat sana. Ha tu orang yang yang Allah Taala sebut uh, apa yang Allah Taala sebut uh, jangan apa uh, yang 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 punya angan-angan disertakan dengan amal, disertakan dengan dengan aktiviti. Ha baik. Ha, jadi uh, poin yang ketiga yang sedang kita lihat ni adalah orang yang hanya berangan-angan kosong ha, tanpa apa tanpa ada disertakan dengan dengan us baik tengok nak habiskan poin ni hmm, nak isyak eh? mana tadi fikirkanlah orang-orang yang telah mendahului mu baik itu sahabatmu maupun kerabatmu hendaknya engkau merasa akan dekatnya kematian ah tu orang Arab sebut ala wa kullu ma huwa atin qarib Ketahuilah bahawa setiap yang mendatang, semua dekat. Yang nak datang depan kita ni, semua dekat. Saya selalu sebut contoh macam kita naik kereta. Semua yang ada di depan kita adalah dekat. Walaupun kita nampak jauh lagi kereta tu. Kita pun pecut, tekan minyak kita. Jauh. Kita nampak dia jauh. Sekejap je kita sampai kat dia. Kalau kita terlupa angkat kaki, waktu dah dekat, hmm, jawab dia. Kita langgar belakang dia. Ha, sebab tu benda nampak jauh tapi dia sebab dia datang maka wa kullu huma huwa atin ha, tu kata syair. Setiap yang datang tu adalah dekat. Ha, mati ni benda yang datang. Ha, benda yang datang. Maka bila dia datang dia adalah sangat-sangat dekat dengan kita. Yang sebaya dengan kita berapa orang dah pergi? Ha, sekejap je. Hari tu apa almarhum uh, Ustaz Ni Azizan Ni Jaafar. Ha, tu member waktu saya mengaji dulu Uh, dah pergi dah sekejap je malam sesak nafas bawa ke hospital pagi dah meninggal. Uh, pagi dah meninggal. Yang terbaru um, dulu satu satu apa satu satu uh, tempat kerja di KL lah dia bekerja di jabatan di KL. Balik ke Kota Baru on the way hari tu yang saya dapat maklum on the way nak pergi ke negeri 9 dengan apa dengan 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 anak beranak dia berhenti di masjid Benta pengsan di masjid Benta meninggal di masjid Benta. Masjid baru bentar dekat Rambak tu. Ha, uh, tu, maknanya, orang baru berumur apa? 40 lebih. Berapa umur? 48. 48, Dua tahun lah daripada saya. 47. Allah Almarhum ni Azizam lebih kurang 47, 48 juga. 2 tahun atas je. Maknanya orang yang seusia dengan kita, dah ada yang mula pergi. So, maknanya mati sangat-sangat dekat dengan kita. So, apa kita standby untuk mati ni? Apa benda yang kita fikir, yang kita rancang untuk mati? Adakah dengan kita duduk, duduk apa duduk berangan-angan lagi? Nak bertaubat, tak bertaubat taubat lagi. Ah uh, maksiat tak tinggal-tinggal lagi. Dok sedap lagi, dok lazat lagi, tengok janda sedap lagi. Contoh. Kan, umur berapa dah? 60 lebih dah. Hari ni keluar pula dalam sahabat. Kan, naudzubillah lah. Bukan nak bukan nak, nak apa bukan nak merendahkan tidak, tapi sebagai sebagai apa pengajaran bagi tu. Seorang isteri yang berumur, berapa tadi? 50 lebih ke? Gitulah. Isteri orang dengan lelaki duduk umur 65 ditangkap berkhaluat di hotel bajet di Kota Baru. Tonton bayangkan di usia yang macam itu kalau kita lah di usia macam itu pun masih belum berfikir tentang akhirat lagi bila agaknya kita nak berfikir tentang akhirat Ha, kalau kita dalam usia itu usia kita sekarang ni masih belum terfikir lagi nak nak apa nak muhasabah nak tengok tahu apa nak tengok dosa-dosa kita so bila kita nak tengok sedangkan mati sangat-sangat dekat dah dengan kita depan nanti dia sebut mati lebih dekat daripada tali kasut depan tu Abu Bakar As-Siddiq sebut mati lebih dekat daripada tali kasut kamu lagi tali kasut dengan kita ni jauh kaki tali kasut duduk di kaki kita ni duduk duduk tinggi kan yang orang uh, gargarahkan di sini tapi nak bagi tahu mati lebih dekat lagi daripada tali kasut tu ulama sebut Abu Bakar Siddiq sebut ha cuma kita rasa ataupun tidak sedar ataupun tidak benda benda apa benda sebut lain rasa lain ha, benda ulama sebut kita dengar kita pun tahu boleh jadi kalau kalau kitab ni tak sebut pun kita tahu mati tu dekat tapi nak suruh nak suruh apa yang kita baca, yang kita sebut, rasa sampai ke hati kita. Bahawa mati ni betul-betul terlalu hampir. Ha, rasa di hati itulah menolak kita untuk ha, dia jadi ba'if. Ba'if penolakan dalam rohani, dalam jiwa kita untuk kita bangkit beribadat pada Allah. So kita tak ada masa untuk bersibuk itu ini dan sebagainya. Macam Syekh pernah pernah pesan dalam dalam satu kuliah dia. Dia kata apa? Aku nak minta pada kamu semua yang ada dalam ni. Nak tak berjanji dengan aku satu benda? Bila Syekh tanya, mestilah semua kata ya yeah, ha, nak. Nak berjanji. Syekh kata, aku nak satu benda. Engkau janji dengan aku, lepas ni engkau jawab, La adri. Jawab, aku tak tahu. Itu ha, antara didikan. Orang tanya engkau, engkau jawab, La adri, aku tak tahu. Hari ni sebab semua orang nak jawab tu yang jadi celaru habis sekarang ni. Semua orang nak jawab. Orang awam nak jawab. Orang agamawan lagi ya. Orang agamawan keluar satu isu jawab. Bukan agamawan pun tolong jawab juga. Tolong jawab tu yang jadi celaru habis. Syekh kata aku nak ajar satu aku nak ambil satu perjanjian satu dengan engkau. Semua jangan jangan kata apa jawab la adri. Aku tak tahu. Ah uh, maknanya pergi tanya orang lain. Walaupun kita tahu susah tuan-tuan nak kekang nafsu kita ni, nak bagi tahulah kita tahu. Nak bagi lah, kita tahu biar orang tahu yang kita tahu. Biar orang tahu kita reti, kita alim. Siapa tak nak itu? Oi, oh, ni saya share ustaz ni jawab ni. Siapa ustaz ni? Oh, ustaz ni memang alim. Ada gelaran itu ini, pengajian dia berasaskan itu ini dan sebagainya. Ada sanad itu ini dan sebagainya. Siapa tak nak tuan-tuan? Ah, -tuan? ha, tu semalam sebut dah. Hubbud dunia ra'su kulli khati'ah. Cintakan dunia. Antara antara benda yang yang apa? Antara benda yang ditawarkan oleh dunia ialah kemasyhuran. Kita tak terasa sebab kita terasa sebab kita rasa kita tak ada ruang dan peluang untuk jadi orang masyhur. Orang-orang apa? Tapi sekarang ni orang yang duduk di mana pun dia boleh jadi masyhur. Dia boleh buat konten. Konten TikTok sekarang ni. Oh, sekejap je orang orang apa? Orang like dan sebagainya. Entah orang mana-mana kita pun tak kenal. Tiba-tiba jadi masyhur kan. Kaya dengan TikTok, TikTok bayar pula. Tuan-tuan tahu ke TikTok ni boleh buat duit? Nanti lepas ni tuan-tuan balik buat konten semua. Habis surau anu buat konten semua. Konten apa? Ni konten lampu tu. Oh tuan-tuan. Dia panggil apa tu saya pun tak reti tuan-tuan. Cuma duduk tengok raya gitu. Allah sepakat buat semua. Sik baik saya tak buat ya tuan-tuan. Mana tadi? Uh, cuma nak sebutnya ialah. Uh, apa? Apa yang kita perlu fikir ialah bahawa kematian tu sangat-sangat hampir. Dalam Quran disebut apa? Wala apa? Dalam Quran sebut wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Lirijali nasibum mimma iktasabu walin nisa'i nasibum mimma itu cerita Allah Taala larang berangan-angan. Angan-angan nak itu, nak ini, tengok orang tu gitu, nak ada gitu, tengok orang ni gini, nak gini. Uh, angan-angan saja tak jadi. Bahkan Allah Taala sebut uh, cerita tentang iblis wala udhillan nahum wala umanniyan nahum. itu ha, antara benda yang iblis rancang. Wala udhillan nahum, aku akan sesatkan mereka anil hakiki daripada kebenaran. Dan antara benda yang iblis janji akan buat pada anak Adam ialah wala umanniyan nahum. Aku akan jadikan anak-anak anak apa anak Adam ni berangan-angan sehinggalah mereka lupa nak taubat pada Allah. Sehinggalah mereka lupa nak beribadat pada Allah Taala. Tu wala umanniyanahu. Kita berangan-angan nak masuk syurga. Mana? Mana bukti yang kita nak masuk syurga? Ha, dia jawab pula nanti. Ya, masuk syurga bukan amal ustaz. Ya, betul. Masuk syurga bukan dengan amal. Tapi amal itu antara sebab redha. Amal ni sebab redha. Tolong mak, mudahkan mak, itu adalah sebab mak redha. Kalau kita duduk saja, mak suruh tak nak buat. Mak, mak, mak minta ni tak nak buat. Hmm, macam mana nak dapat redha mak? Asyik dengan bebeli dia ha? lah. Mak bebeli ayuh, bebeli ayuh, marah dan sebagainya lah. Sebab apa? Dia suruh buat itu, kita tak buat. Asyik duduk dengan gadget itu. Cuba kita buat begitu dengan manusia. Manusia pun tak suka manusia pun marah. Gitulah dengan Allah Taala. Bukan dengan sebab amal tu kita masuk syurga, tidak. Tapi amal telah menyebabkan kita dapat redha. So redha itulah menyebabkan kita masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau amal tak layak kita nak masuk syurga dengan amal. Banyak mana sangat amal yang kita buat. Jadi amal yang sedikit tapi menyebabkan kita redha ayah kita puas hati yang kita kita tak buat apa pun cuma tiap-tiap pagi katakanlah kitalah orang anak yang apa dalam ramai-ramai adik-adik kita kitalah orang yang bangun pagi kita ambil ambil bakul baju kita pi jemur adik-beradik lain tak peduli tak rasa Lepas tu, petang nanti bila dah kering, kita lah. Antara ramai-ramai adik-adik yang ambil balik bubur dalam bakul angkat masuk dalam rumah. Kita lah antara adik-adik yang ramai, kita lah pagi-pagi je tengok kalau ada sampah kat dapur kita tolong ikat kita pergi buang di tempat sampah dua tiga benda ni kalau kita buat mak kita buat tidak kita sebab apa? Kita memudahkan urusan dia dan sebagainya. Maka dia suka dengan, dengan tabiat abang Ibaratnya begitu. Amal kita tak banyak. Tapi kita buat tu dengan penuh jujur. Dengan penuh ikhlas. Tak ada apa yang kita nak kecuali mencari reda Tuhan. Boleh masuk syurga dengan sebab Tuhan redha pada kita. Ha, kan ayat redha kan Allah Ta'ala mulakan dengan diri dia. Anhum, dia yang redha. Maknanya dia memulakan keredhaan tersebut pada diri dia. Kepada kita. Menyebabkan bila mana dia redha, dia akan buka. Dia akan buka pintu redha lain lagi. Ha, bila dia puas hati tengok hamba ni, Baguslah hamba ni. Tiap-tiap pagi, subuh, mesti dia bagi sedekah pagi. Singgit, singgit. Tak banyak pun singgit ya pagi masuk sebelum sampai subuh dia datang dia ubuh tiap-tiap pagi tiap-tiap pagi tiap, tiap, Allah Taala tengok bagus hamba aku ni bila Allah Taala dah puas hati di, dibuka pintu rasa nak semayang sunat pula pintu rasa nak berzikir pula pintu rasa nak hafal Quran pula pintu rasa nak mengaji pula pintu rasa nak buat itu ini dan sebagainya Allah Taala yang buka sebab apa dia nak bagi lagi redha dia pada kita ha, kalau kita duduk dalam keadaan demikian Ha, sebab Allah Ta'ala larang Jangan hanya berangan-angan. Sebab apa? Itu kerja iblis wala umanniyanhum. Kata iblis aku akan cuba untuk jadikan manusia ni panjang angan-angan dia. Berangan-angan nak masuk syurga tapi tak beramal ibadat pada Allah. Berangan-angan nak ampun dosa tapi tak pernah bertaubat pada Allah, tak pernah bermuhasabah. Ha, sekarang kita dah baca bab muhasabah di Masjid Wiradamat. Ah ha, tu Syekh susun dah, Syekh Abdul Qadir Aisyah susun bab taubat, bab muhasabah. Supaya apa? Supaya kita nampak diri kita ni terlalu sedikit amal. Terlalu banyak dosa-dosa. Ha, bila kita duduk dalam keadaan muhasabah, tengok, kira, ha, maka kita tahu kita orang tak ada amal. Tak banyak amal. Bila tak banyak amal, ruginya amal yang tak banyak, kita buat pula benda yang menyebabkan amal kita diambil untuk orang lain. Kita duduk pergi mengumpat, mengutuk, oh hari ini sangat-sangat senang dalam apa? Dalam grup dalam grup WhatsApp, grup adik-beradik, apa mengumpat sama-sama adik-beradik, grup surau mengumpat sama-sama adik apa AJK surau, grup apa? grup kampung, grup kawasan, grup apa? grup rumah, taman dan sebagainya, mengumpat sama-sama ahli taman. Aa, grup tempat kerja mengumpat tempat apa? apa orang-orang tempat kerja sekali dengan kita. Habis pahala yang dah tak banyak pergi pada orang lain. Ha, tu itu agama semua dah hajar pada kita. Kalau kita apa? Kalau kita dipandu oleh agama, ha, jawab dia hidup kita ni tak akan sia-sia ha, dan untung untuk kita di akhirat nanti. Baik. Saya baca je. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Hadis ni setakat saya rujuk hadis dhaif. hadis ni hadis dhaif. Tapi untuk fadailul amal tak ada masalah. Ha, dia bukan hadis, dia bukan hadis maudhu' bukan hadis yang direka-reka tidak tapi dia hadis dhaif uh, Nabi sebut wallazi nafsi bi yadih ma rafa'tu tarafi wa dhanantu anni akhfaduhu hatta ukhbidha wa la akaltu luqmatan fa anni usighuha hatta awdha biha min al maut demi Allah yang jiwaku berada di dalam tangannya tangan Allah tidaklah aku mengangkat kedua mataku lalu aku mengira bahwa aku dapat menurunkannya hingga aku dicabut nyawaku ha tu tengok Nabi Uh, kita ambil mafhum nabi ni maknanya gini celak mata nak nak apa nak tutup balik tu Pada proses tu berlaku cepat tu celak mata nak tutup balik tu nabi kata boleh jadi sebelum tutup tu mati dah datang dah Itu uh, tu nak bagi tahu betapa mati lebih cepat daripada kita kelip mata lagi mana tadi kemudian nabi kata em um, dan tidaklah aku memakan sesuatu pun Melainkan aku mengira bahawa aku dapat menelannya Sehingga aku merasa tersendak kerana kematian Maknanya makan bubur dalam mulut Tak sempat nak telan lagi mati dah datang dah ha, Berapa ramai orang yang berlaku macam tu Tengah makan tak sempat nak telan makan Tapi dah meninggal ha, Sebab apa? Oh, sebab mati lebih dekat daripada Nasi yang kita suap Makanan yang kita bubur dalam mulut kita ha, tapi sebab kita tak rasa mati itu terlalu hampir dengan kita. Walaupun peringatan tu sentiasa datang. Aa, sentiasa datang dalam hidup kita dalam berita bahkan di surau-surau di masjid-masjid aduh saja orang meninggal. Aa, cuma kita terasa jauh dengan kita tak mati lagi kita ko sihat wal afiat siapa kata sihat ni syarat apa sakit ni syarat mati. Tak ada pun dalam dalam apa dalam warid dalam Quran ko ataupun dalam hadis yang beritahu pada kita sakit adalah sebab mati. Tua adalah sebab mati tak ada. Muda mati, baru lahir mati. Dua hari mati. Tujuh hari mati sebulan mati yang tua lebih, -lebih lagi sepatutnya nak mati ha, tapi nak beritahu kita ni tak terasa sebab apa? sihat lagi pergi cek di hospital eh tak ada penyakit ni ha, lambat lagi mati ha, tu yang duduk joget lagi tu terkadang beliau beliau sallallahu alaihi wasallam memukul tangannya pada sebuah tembok untuk bertayamum lalu ada yang mengatakan pada beliau sesungguhnya air dekat darimu Beliau berkata, aku tidak tahu, mungkin sahaja aku tidak dapat mencapainya. Abu Bakar siddiq radhiyallahu anhu mengungkapkan dalam sebuah syairnya, setiap orang berkumpul bersama keluarganya di pagi hari, sedang kematian berada lebih dekat dari ikat tali sandalnya. Imam Al-Ghazali berkata, ketahuilah bahawa kematian tidak akan datang di waktu tertentu, atau keadaan tertentu, atau di umur tertentu, tapi ia pasti datang maka persiapanmu dalam menyambut kedatangannya adalah lebih baik daripada persiapanmu menyambut dunia. Ha, nanti Imam Ghazali beritahu, bukan dalam keadaan tertentu mati datang. Maknanya dalam keadaan sakit mati datang. Tak? Berapa ramai orang sakit tiba-tiba sihat? Yang sihat, rupanya punya mati. Ha, berapa ramai orang tua yang masih sihat, yang tak meninggal, yang muda juga meninggal atas jalan. Ha, naik motor, aksiden dan sebagainya. Sebab tu, Imam Ghazali kata, dia bukan ada sebab tertentu, benda-benda tertentu yang membuatkan datangnya mati. Tidak. Dia boleh datang bila-bila masa tanpa syarat. Tanpa syarat, maknanya tanpa sebab kematian itu boleh datang. Jadi, persiapkan diri kita bukan dengan berangan-angan kosong. Baik. Habis dulu, yang ketiga. Penghalang dari perbuatan ta'at, iaitu angan-angan kosong. Yang keempat, kenapa kita tak boleh buat ta'at juga ialah, Aa, yang ni dia kata memakan makanan haram ataupun memakan makanan yang syubhah Itu pun boleh menyebabkan kita tak gemar untuk melakukan ibadat pada Allah Ta'ala. Wallahu a'lam wa ilmuhul atam.